kelon saudara-saudari selamat sejahtera kita bersyukur dan terima kasih kepada Tuhan memberi kita peluang ini untuk bertemu di atas talian hari ini kita mau berkongsi satu petikan alkitab dari buku Markus bab 9 ayat 14 sampai ayat 2 19. Mula-mula ni kita uh, membaca ayat 14 sampai ayat 15. Apabila mereka kembali kepada pengikut-pengikut yang lain, mereka nampak orang ramai di situ. Beberapa orang guru daurak sedang bersoal jawab dengan pengikut-pengikut Yesus. Sebaik saja orang ramai melihat Yesus mereka kehairan lalu berlari menyampuk iya Saudara-saudari sebelum ini Yesus membawa tiga orang pengikutnya yaitu Petrus, Yakobus dan juga Yohanes, menaiki sebuah gunung di sana mereka telah menyaksikan rupa Yesus berubah dan pakaiannya bersinar-sinar mereka juga nampak Ilya dan Musa berkata-kata dengan Yesus. Dan selepas itu, Yesus menurun dari gunung bersama-sama dengan ketiga-tiga pengikutnya untuk bertemu dengan sembilan orang pengikut-pengikut yang lain. Apabila mereka bertekad dengan pengikut-pengikut yang Yesus yang lain, mereka nampak ramai orang berkumpul di sekeliling mereka. Ternampak juga di antara orang ramai adalah guru-guru Taurat. -guru Yaitu guru-guru yang mengajar hukum-hukum Musa. Mereka sedang berbual, bersoal jawab dengan pengikut-pengikut Yesus. Atau mereka sedang tipik dengan pengikut-pengikut Yesus. Apabila orang ramai nampak Yesus sudah menurun dari gunung, dan berdekatan uh, dengan pengikut-pengikutnya. Mereka berasa hairan, lalu berlari ke depan untuk menyambut Yesus. Mari kita terus membaca ayat 16 sampai ayat 18. Yesus bertanya kepada pengikut-pengikutnya, Apa yang kamu persoalkan dengan mereka? Seorang daripada orang ramai itu menjawab, guru saya membawa anak saya kepada pengikut-pengikut guru dia pisu kerana dirasul roh jahat apabila roh jahat menyerang dia tubuhnya dipanding-panding ke dana dan berboil, berboel kikinya berketak dan parahnya menjadi kaku saya meminta pengikut-pengikut guru mengusir roh jahat itu tetapi mereka tidak dapat melakukannya. Saudari-saudari, Yesus bertanya pengikut-pengikutnya tentang apa hal ke mereka berbahas dengan guru-guru Taurat. -guru Sebelum pengikut-pengikutnya sanggup menjawab seorang daripada orang ramai menuju ke depan dan berlutut di hadapan Yesus. Lalu memberitahu Yesus bahawa dia telah membawa anak tungkau dia kepada pengikut-pengikut guru. Anak itu pisu kerana dirasuk roh jahat. Apabila roh jahat menyerang dia, tubuhnya dipanding-panding ke tanah. Dan mulutnya berbuil. Kikinya berketak. Dan badannya menjadi kaku. Bapa itu meminta pengikut-pengikut Yesus untuk mengusir roh jahat itu. Tetapi mereka tidak percaya berbuat demikian. Mari kita terus membaca ayat 19 sampai ayat 20. Yesus berkata kepada mereka, Hai kamu orang yang tidak percaya, berapa lamakah harus aku tinggal bersama-sama kamu? Berapa lamakah harus aku bersapa terhadap kamu? bawa anak itu kemari. Mereka pun membawa dia kepada Yesus. Supaya saja roh jahat itu melihat Yesus. Roh jahat itu membawa, membuat anak itu kena sawang sehingga anak itu jatuh terguling-guling ke tanah. Mulutnya berbual. Saudari-saudari, selepas mendengar keterangan Bapa itu, Yesus berasa sedih dan memarahi mereka sebagai orang-orang yang tidak beriman. Yesus juga mendetakan secara tidak langsung bahawa dia tidak akan terus bersama dengan mereka selama-lamanya. Yesus juga berkata dia tidak akan bersapa dengan mereka lagi. Mereka sepatutnya beriman ke atas Yesus sedelah menyaksikan Yesus melakukan banyak keajaiban sebelum ini. Tetapi mereka masih tidak percaya. Yesus menyuruh supaya mereka membawa anak itu ke depannya. Semasa mereka mendekati Yesus, sampai saja roh jahat itu melihat Yesus yang membuat anak itu kena sawang sehingga anak itu jatuh terguling-guling ke tanah. Mulutnya penuh dengan puir. Kita teruskan dengan ayat 21 sampai ayat 24. Yesus berdanya kepada bapa anak itu. Sudah berapa lamakah dia begini? Bapa dia menjawab. Sejak dia masih kanak-kanak lagi. Sering kali roh jahat itu cuba mempunuh dia dengan mempuan dia ke dalam api ataupun air. Kasihanilah kamu dan dolonglah kamu. Sekari sekiranya guru dapat menolong Apa katamu Jika guru dapat Jawab Yesus Orang yang percaya kepada Allah Dapat melakukan skala sesuatu Bapa Iglu skala berseru Saya percaya Tetapi iman saya kurang lagi Saudara-saudari Yesus bertanya kepada Bapa anak itu Berapa lama kesudah anak diterita oleh keadaan demikian? Yesus bertanya kepada bapa anak bukan untuk pengetahuan dirinya sendiri. Yesus bertujuan tujuan untuk orang ramai mengetahui penderitaan dan kesakitan anak ini adalah perkara yang pernah. Yesus juga berniat untuk menunjukkan kuasa Allah yang akan menyempurkan dan melepaskan anak itu dari ikatan roh jahat. Papa dia menjawab bahawa anak itu menderita keadaan ini sejak dia masih kanak-kanak lagi. Sering roh jahat itu cuba membunuh dia dengan mempuan dia ke dalam api ataupun air. Bapa anak itu meminta Yesus kasihin dan menolong mereka. Jika Yesus berkuasa menyembuhkan anaknya dan melepaskan dia dari penderitaannya. Lalu Yesus terus beritahu bapa itu bahawa jikalau dia percaya Yesus boleh menyembuhkan anaknya, anaknya pasti akan sembuh dan dibebaskan. Bapa itu terus menjawab bahawa dia percaya Yesus berkebolehan untuk menyembuhkan anaknya. Walau bagaimana pun Dia mengaku bahawa imannya adalah lemah Dan tidak tekuk Dia memerlukan Yesus untuk memperkuatkan iman dia Kita teruskan dengan ayat 25 sampai ayat 27 Yesus melihat bahawa orang ramai mula datang berkerumun Oleh itu dia memerintah roh jahat itu dengan berkata Roh tuli. Dan pisu. Aku mem memerintah kamu keluar dari anak ini Dan jangan sekali-kali masuk lagi Roh jahat itu berteriak Dan membuat anak itu berkejang-kejang Lalu keluar dari anak itu Anak itu kelihatan seperti mayat Sehingga semua orang berkata Dia sudah mati Tetapi Yesus memegang tangannya Dan menolong dia bangun anak itu pun berdiri. Saudara-saudari, apabila Yesus melihat orang ramai mula datang berkerumun, lalu dia memerintah roh jahat itu, yaitu roh tuli dan pisu, keluar dari anak itu segera. Yesus juga memerintah roh jahat jangan sekali-kali masuk ke dalam anak itu lagi. Roh itu bertindak secara agresif. Ia berteriak dan membuat anak itu berkecang-kecang. Tetapi dia tidak ada pilihan melainkan mematuhi suruhan Yesus dan keluar dari anak itu. Anak itu telah lama menderita dan baru saja berkecang-kecang. Menjadikan dia terlalu letih. Dia nampak sebagai mayat. Yesus menuju ke depan, lalu memegang tangannya dan menolong dia bangun. Dia pun bangun dan berdiri. Mari kita teruskan dengan ayat 28 sampai ayat 29. Kemudian Yesus masuk ke dalam rumah. Apabila dia ada orang lain di situ, pengikut-pengikut Yesus bertanya kepadanya, mengapakah kami tidak dapat mengusir roh kudus, uh, roh jahat itu? Yesus menjawab, tiada cara lain yang dapat mengusir roh jahat semacam ini, kecuali dengan doa. Saudari-saudari, selepas menyempuhkan anak itu, Yesus masuk ke dalam sebuah rumah. Pengikut-pengikutnya bertanya, Mengapakah mereka tidak boleh mengusir roh jahat itu? Dari anak itu. Yesus memperhidam mereka bahawa roh jahat semacam ini tidak mudah diusir. Melainkan dengan to'al. Apabila mencatat peristiwa yang sama. Matthews mengatakan Yesus memberitahu pengikut-pengikutnya. Mereka gagal mengusir roh jahat ini kerana imam mereka adalah lemah. Kita boleh membaca Matthews bab 17 ayat 20. Markus dan Matius tidak pertendangan di dalam catatan mereka. Mereka hanya melihat hal ini dari sudut yang berlainan. Doa dan iman mempunyai hubungan yang rapat. Orang yang beriman kuat biasanya lebih rajin berdoa. Mereka yang lebih rajin berdoa Iman mereka menjadi semakin tegur. Di sini, saudara-saudari, Yesus ingin menegaskan keperluan berdoa untuk mengusir roh jahat itu. Bapak anak itu merentahkan diri dan mengaku imannya lemah dan meminta tolong dari Yesus untuk menegurkan imannya. Inilah pelajaran kita mesti belajar dari petikan Alkitab hari ini. Kita mesti percaya bahawa Yesus mempunyai kuasa untuk melakukan semua perkara. Kita mesti merentahkan diri untuk meminta Yesus untuk memperkuatkan iman kita terhadap dia. Sekian. Terima kasih.